Pemuridan. Kenapa kita buat pemuridan? Ya, apabila kita baca Alkitab, Efesus 4:13 sampai 15 mengatakan bahawa sampai kita semua telah mencapai kesatuan iman dan pengetahuan yang benar tentang anak Allah, kedewasaan penuh dan tingkat pertumbuhan yang sesuai dengan kepenuhan Kristus. Apa yang saya nak tingkatkan ya di sini ialah perkataan pertumbuhan. We grow, kita tumbuh. Ya, kita tumbuh. Apabila kita mengajar, memuridkan seseorang, kita kita membenarkan dia tumbuh dengan lebih ya mirip dengan Yesus. Sehingga kita bukan lagi anak-anak yang diumbang-ambingkan oleh rupa-rupa angin pengajaran, oleh permainan palsu manusia dalam kelicikan mereka yang menyesatkan, tetapi dengan teguh berpegang kepada kebenaran di dalam kasih kita, bertumbuh di dalam segala hal ke arah Dia, Kristus, yang adalah kepala. Paulus memberitahu tentang umbang-ambing ya, kerana pada masa macam saya katakan tadi ya, pada masa Paulus juga ada banyak ajaran sesat. Bukan hanya sekarang. Pada masa dulu-dulu dah ada banyak ajaran sesat. Ya. Ajaran yang mengatakan bahawa kita bukan sekadar hanya penting pada keimanan, kita juga harus ada pengetahuan supaya menjadi orang percaya, menjadi orang yang diselamatkan. Tapi Paulus mengatakan bahawa kita diselamatkan kerana iman, bukan dari pengetahuan. Ya. Kerana orang-orang Jew, Yahudi pada masa itu mengatakan tentang pengetahuan, Gnostik, Gnostik, ya. Pengetahuan itu penting. Mereka harus belajar. Ya, tapi tidak. Oleh itu, pemuridan menggunakan Alkitab itu memang begitu penting. Ya, masa dulu ada banyak ajaran sesat, banyak siksaan, ya. So itu memang penting. Pemuridan itu penting. Right? Now, Tuhan mengenal siapa kepunyaannya. 2 Timotius 2:19. Boleh tak siapa baca? 2 Timotius 2:19. Boleh siapa buka mic dan baca untuk kita semua? 2 Matius 2:19. Namun demikian asas kukuh Allah tetap bertapak. Diteguhkan dengan matahari ini, Tuhan mengenal siapa miliknya dan setiap orang yang menyebut nama Tuhan hendaklah meninggalkan kejahatan. Ya, tengok di sini dia mengatakan bahawa Tuhan ya mengenali kita. Ya, mengenal kita. Walaupun kita dalam gereja-gereja lokal, tetapi kita kepunyaan Yesus. Oleh itu kita mempunyai tanggungjawab, ya, tanggungjawab untuk tumbuh, tanggungjawab untuk meningkatkan diri kita. Kita mempunyai tanggungjawab kita. Yang pentingnya ialah kita harus tahu bahawa apabila kita menjadi orang Kristen, terutamanya ya tentang orang bukan Kristen, kita harus tinggal dengan mereka. Nah, pada masa Paulus, ya, Korintus 1 Korintus pernah mengatakan bahawa isteri-isteri ya taat pada suami-suami. Ya.
pernah dengar. Kenapa? Kerana pada masa Paulus, pada masa 1 Korintus, ramai yang mereka menjadi orang percaya, kerana sekarang mereka menjadi orang percaya dan suami-suami mereka bukan orang percaya, mereka elak diri dari suami-suami mereka. Saya tidak lagi berkongsi dengan suami saya. Tak, Paulus katakan bukan begitu. Kalau kamu begitu, macam mana kamu dapat memenangi suami-suami anda? Sama juga dengan hamba-hamba, slaves. Kerana mereka dah menjadi orang percaya, mereka tidak mahu menjadi hamba lagi. No more slave. Oleh itu Paulus mengatakan bahawa tidak, bukan begitu. Ya, kamu harus masih taat pada tuan-tuan anda sampai hutang dijelaskan. Itu mesti mereka ingat. Kerana kita bukannya hidup keluar daripada dunia, tidak. Ya, Yohanes 17, Yesus pernah mengatakan, saya tidak keluarkan anda dari dunia, malah saya meletakkan anda di dalam dunia sebagai supaya kita boleh menjadi terang. Itulah tanggungjawab kita. Tanggungjawab kita sebagai gereja. Dan Tuhan telah memberikan begitu jelas, Alkitab begitu jelas mengatakan bahawa kita mempunyai tanggungjawab pada orang-orang. Ya, nombor satu, kalau mereka bukan Kristian, tanggungjawab kita ialah untuk menjadi terang. Kalau Kristian, ya, tanggungjawab kita menjadi contoh, example pada orang-orang. Ya, kalau orang jatuh, ya, tanggungjawab kita ialah untuk kembalikan mereka ke pangkuan Tuhan. Ya. Mari kita baca Galatia. Lulai. Mungkin Lulai boleh tolong kita baca Galatia 6:1. Oke, Pastor. Galatia 6 ayat 1. Saudara-saudara, kalaupun seorang kedapatan melakukan suatu pelanggaran, maka kamu yang rohani harus memimpin orang itu ke jalan yang benar dalam roh lemah lembut, sambil menjaga dirimu sendiri supaya kamu juga jangan kena percobaan. Ya. Amin. Amin. Ya, tengok kena lemah lembut. Ya, lemah lembut. Supaya mereka akan kembali ke pangkuan Tuhan, ya. Betul tak? Ya. Jack, brother Jack, tolong baca Efesus 6:18-19. Oke, saya bacakan. Dalam segala doa dan permohonan, berdoalah setiap waktu di dalam roh dan berjaga-jagalah di dalam doamu itu dengan permohonan yang tak putus-putusnya untuk segala orang kudus. Ya. Juga untuk aku, supaya kepadaku, jika aku membuka mulutku, dikurniakan perkataan yang benar, agar dengan keberanian aku memberitakan rahasia Injil. Ya. Kan itu tanggungjawab kita untuk berkata tentang kebenaran. Ya. Ya. Okey. Reha boleh tolong baca Kolosi, ya. Kolosi 3:16. Oke. Kolose 3 ayat 16. Hendaklah perkataan Kristus diam dengan segala kekayaannya di antara kamu, sehingga kamu dengan segala hikmat mengajar dan menegur seorang akan yang lain, sambil menyanyikan mazmur dan puji-pujian dan nyanyian rohani, kamu mengucap syukur kepada Allah di dalam hatimu. Tengok, ya. Apakah tanggungjawab gereja? Nombor satu ialah untuk mengajar dan memuridkan jemaat-jemaat. Mesti tiap-tiap jemaat yang datang gereja,
kita mempunyai tanggungjawab untuk memuridkan mereka, mengajar mereka, membetulkan satu sama lain. Ya, menegur, itu salah lah, jangan ikut. Ya. Itu memang tanggungjawab kita. Right? Tanggungjawab untuk membetulkan apa yang salah. Dan juga kita kena berdoa ke mereka. Saya selalu tengok belakang saya di sini ya. Dekat sini. Ya, saya ada kertas dekat belakang sana. Belakang saya taruh cellophane lah. Ya. Saya ada kalanya tulis nama-nama jemaat yang baru datang, yang saya percaya ada masalah, ya, saya tulis nama mereka. Tulis saja nama. Dan apabila saya masuk office, saya nampak nama mereka, saya berdoa untuk mereka. Ada kalanya ada kawan, ya, mana-mana. Ya, ada orang yang beritahu saya, tolonglah pastor doa untuk saya. Saya akan tulis nama mereka di atas sana. Ya. Kita harus selalu berdoa untuk jemaat-jemaat. Ya. Dan juga kita kena kembalikan mereka yang berdosa. Ya, berdosa. Kita harus showkan pada orang tentang kasih Tuhan, ya, yang Tuhan telah memberi pada kita. Ya, orang harus tahu bahawa gereja ada kasih. Gereja ada kasih. Gereja bukan pilih kasih, ya. Jangan pilih kasih, ya. Ya. Okey. Nah, apa yang kita harus, apakah dasar, foundation, apakah yang penting yang kita harus mengajar? Tahu tak kamu semua? Sebenarnya yang penting ialah Matthews, Beatitude. Itu memang penting. Ya, penting dalam pemuridan kita, ya, mengajar mereka tentang Matthews 5, Beatitude. Right? Okey, saya bagi kamu semua 5 minit. 5 minit sampai 10 minit baca sendiri, ya. Ya, semua sudah baca? Boleh tak beritahu saya apakah nombor 1? Ayat 3. Apa itu? Berbahagia karena mereka memerlukan Allah. Hah? Ayat 3 kan, Pastor? Apa itu? Nah, berbahagialah orang yang sadar bahwa mereka memerlukan Allah. Memerlukan, ya. Ya, Dalam dalam Inggris katakan poor in spirit. Mereka macam miskin. Tapi kitab tidak menggunakan perkataan miskin. Ya, poor in spirit. Versi Borneo. Oh, versi Borneo, ya. Ya, Okay. miskin kerohanian. Miskin kerohanian, kan? Keimanan, kerohanian, spiritual poor. Di sini dia mengatakan bahawa berbahagialah apabila anda memerlukan dia ataupun miskin, kan. Mereka memilih, bukan yang mereka miskin. Bukan mereka tak berguna, tetapi mereka memilih untuk memerlukan Tuhan. Memilih untuk menjadi miskin. We choose to be poor. Right? Perkataan Greek, Yunani, poor, dia macam seorang pengemis, beggar yang tidak ada apa-apa, yang hanya tahu mengemis, itu aja. Dan apabila kita mengemis, kita
kita perlukan belas kasihan orang. Ya. Tidak ada apa yang kamu boleh lakukan kecuali minta belas kasihan daripada orang. Dan kita memerlukan, memang dependent on God. Oleh itu kita berbahagia kerana kita tahu kita tidak boleh melakukan apa-apa, ya, hanya dapat mengemis, hanya dapat memerlukan belas kasihan. Oleh itu kita berbahagia. Apabila kita menjadi orang percaya, itulah harus karakter kita. Ya, alright. Nombor 2, patah, brokenness. Saya makanan tentang spiritual brokenness. Ayat 4, apa itu? Berbahagialah orang, apa tu? Berduka citalah. Bersedih. Sedih ya? Versi Borneo kata bersedih. Oh ya, okey. Baguslah, okeylah, tak apalah. Mourn, bersedih. Ya. Dan juga apa? Berbahagialah orang yang bersedih, mereka akan terhibur. Dihiburkan. Terhibur. Dia tidak katakan berbahagialah pada mereka yang sedih, kita akan menyedihkan dia lagi. Tidak. Ya, dihiburkan, ya, comforted, ya. Apa yang kita sedih? Sebenarnya kesedihan datang kerana dosa. Ya, kita mengeluh kerana kita tahu bahawa kita masih berdosa. Ada kalanya ramai termasuk saya. Ada kalanya apabila kita berdosa memang pilu, ayo, apalah, kenapa saya berdosa, ya? Itu memang kerana saya masih daging, flesh. Dan iblis akan menggunakan perkara itu dan menghina dan mencaci saya. Tak gunalah Alex ini, masih berdosa lah, bla bla bla, ayo pilu, alamak, ya. Tapi ayat 4 mengatakan bahawa kita dihiburkan. Tuhan akan, God will comfort us. Tuhan akan memberi kita kehiburan, ya, kerana darah Yesus. Alright, faham? Okay. Dan juga keimanan yang lemah lembut, spiritual gentleness. Apakah itu? Boleh siapa baca ayat 5? Okey, ayat 5. Berbahagialah orang yang lemah lembut kerana mereka akan memiliki bumi. Ya, Inggeris kata meek. Nah, lemah lembut, jangan ingatkan lemah lembut ini macam perempuan. Ini bukan. Ya, bukan, ya, tetapi lemah lembut, ya, meek. Nah, lemah lembut ini bukannya sesuatu yang weakness, apa tu weakness, weak, lemah, bukannya kelemahan. Ya, bukannya kelemahan, tetapi ia sesuatu yang kuat, itu kekuatan. Seseorang yang lemah lembut, mereka tahu cara-cara untuk kontrol, ya, kontrol. Dan dia tidak senang, ya, tidak senang menggunakan emosi dia, tetapi dia teguh, dia kuat. Control, don't let emotion control you, but you control emotion. Orang yang lemah lembut ini, meek, the meek learn to control their emotion, not allowing emotion to control. Ya. Okay? Ada apa soalan? Tak ada. Kita tengok keinginan dalam keimanan rohani, ya. You know, compassion, compassionate. Boleh siapa baca ayat 6?
Berbahagialah orang yang lapar dan haus akan kebenaran, karena mereka akan dipuaskan. Ya. Lain kali kalau Jamita jumpa saya, Pastor, saya lapar lah. Berbahagialah, Jamita. Lapar. Bukan bukan begitu. Nah, saya nak terangkan sebenarnya di masa Yesus sebenarnya mereka kurang makan daging. Mereka hanya makan daging mungkin seminggu sekali. Seminggu sekali makan daging. Saya tak tahu daging apalah, ayam ke apa ke lah, kurang ya. Mungkin kerana mereka miskin, tak ada. Biasanya makanan mereka bukan sayur juga, bukan sayur, grain Apa tu grain can somebody tell me apa tu grain? Macam beras, ya. Gandum grain is gandum Bijirin. Bijirin. Okey, bijirin. Okey. Mereka lebih bijirin. Okey, Abina. Mereka lebih makanan mereka ialah bijirin, ya. Kawan, hari-harilah. Hari-harilah macam dal lah. Sehari 2 hari okeylah. Hari ketiga, hari keempat lah, alamak. Ya, tapi itu makanan mereka. Alright. Oleh itu, apabila dan kalau mereka makan bijirin-bijirin, mereka senang lapar. Lepseng. Awin, yalah. Lepseng, ya. Kalau mereka makan bijirin, mereka senang lapar. Oleh itu, kelaparan, apabila mereka mengalami kelaparan, itu memang biasa. Dah biasa. Ya. Dan juga haus juga biasa. Kerana air mereka bukannya bersih sangat. Ya, tidak. Ya, dan juga masih ingat tak Paulus beritahu Timotius kena jaga-jaga, ya, minum air. Ya. Dan juga cuaca suhu masa di tempat Yesus tu dia cepat tinggi, panas dan cepat dingin, ya. Oleh itu kehausan dan kelaparan sesuatu yang biasa kepada mereka. Mereka faham. Tapi bagi orang Malaysia, ya, kelaparan bukannya senang, bukannya biasa. Mana ada lapar, makan saja, ya. Kan? Kita tak makan juga kerana kita nak jaga badan. Saya tahu. Ya. Nak jaga badan, nak ramping. Bukannya kerana miskin, bukan. Oleh itu kita harus faham. Apabila Yesus beritahu tentang kelaparan dan haus, mereka faham. Mereka tahu apakah itu kelaparan dan apakah itu kehausan. Dan apabila seseorang itu haus dan lapar, Tuhan akan beri mereka, memuaskan mereka. Ya, faham? Okey, Tuhan akan memuaskan mereka. Oleh itu, apa yang kita nak belajar ialah Tuhan ialah segalanya. Oleh itu kita belajar tentang Matius 5 ini penting. Ya. Penting. Supaya mereka tahu mereka harus bergantung pada Tuhan. Dan juga murah hati, ya. 7. Boleh siapa tolong baca ayat 7? Ayat 7, diberkatilah mereka yang berpengasihan, kerana mereka akan dikasihani juga. Kasihi kan, ya, murah hati, kasih, ya. Blessed are the merciful, for they shall receive mercy. Kita mengasihi orang, orang juga akan mengasihi kita, malah Tuhan juga akan mengasihi kita. Ya.
belas kasihan, ialah belas kasihan, kasihani, murah hati, ini ialah satu aktiviti. Sesuatu yang kita lakukan. Bukan hanya sekadar apa yang kita rasa, feeling. Ya, feeling. Bukan hanya sekadar feeling. Tapi sesuatu yang kita lakukan. Kita harus lakukan. Kita harus lebih murah hati pada orang. Kita harus lebih mengasihani orang. Alright, lemah lembut itu mungkin itu perasaan. Tetapi itu aksi. Sesuatu yang kita harus lakukan. Suci. Suci ayat 8. Tolong siapa baca ayat 8? Berbahagialah orang yang suci hatinya, karena mereka akan melihat Allah. Nak melihat Allah, kena suci. Ya. Apabila kita katakan kita akan nampak Allah, bukannya kita nampak Allah macam Allah, saya Allah, kamu suci, tengok muka saya Allah. Bukan begitu ya. Tapi apabila kita suci, kita tahu keadaan, ya, dan kita tahu bahawa Tuhan ada bersama-sama dengan kita. God is in our presence. We see God's goodness. Kita nampak kebaikan Tuhan. Ya. Suci. Ya. Macam mana jadi suci? Ya. Cara-cara bagaimana kita boleh jadi suci? Siapa di sini boleh menolong Kim? Macam mana kita boleh menjadi suci? Hari-hari kita mandi dalam air suci lah. Siapa boleh menolong Kim? Mandi ya, ada Jamita ya. Saya dah katakan mandi dengan air suci ya. Ada siapa boleh tolong? Pergi berendam di Sungai Yordan. Mandi bunga lagi, apalah ada Jamita. Bunga kek bunga kek wang kan. Saya percaya. Hidup menurut firman Tuhan, Pastor. Ya, benar. Menurut firman Tuhan, apabila kita membaca, ya, hidup dalam kekudusan, ya, Reha, ya. Apabila kita tahu, kerana apabila kita suci, ya, kita lihat Tuhan, maksudnya Tuhan boleh berbicara pada kita. Pastor. Yap. Sebab ni saya kadang-kadang terfikirlah macam apa yang terjadi kepada Rabbi Zechariah. Dia tahu firman Tuhan. Dia tahu berdebat juga. Yep. Tapi kehidupannya tak suci, tapi tak ada orang tahu. Itulah yang saya katakan, kadang-kadang tahu firman Tuhan pun tak pastinya suci. Memang. Saya belum berkongsi ya, mungkin minggu depan saya nak berkongsi sikitnya. Kita sebagai Kristen, kita kena berjaga-jaga. Kerana kebenaran, true and false, kebenaran dan apa tu false, tidak benar lah. Ya. Dia palsu, benar dan palsu, dia tak jauh sangat. Tak jauh. Ya. Macam orang pernah katakan landasan kereta api ya. Alright? Katakanlah gemas kan. Gemas landasan kereta api boleh pergi Pulau Pinang dan juga kalau tidak boleh pergi Kelantan kan. Ya. Digemas,
Landasan itu hanya sekeping besi yang kecil. Kalau besi ini belok sini, dia itu kereta api terus pergi Pulau Pinang. Kalau dia belok sini, terus pergi ke Kelantan. Hanya satu besi kecil saja pada permulaannya. Maksudnya kalau kita tidak berjaga-jaga pada permulaan, kita anggap, ya tak apalah, masalah kecil saja. Ya. Lama kelamaan dia menjadi kebiasaan, ya, yang palsu menjadi benar. Yang palsu tu kita pun tak perasan, kita pun tak tahu bahawa dia benar. Dan pelan-pelan, ya, Roh Kudus pun kurang memberi amaran pada kita kerana kita tak peka, tak dengar. Dan itu kena dipraktikkan hakim. We need to practice. Alright? That's why you realize Christian life is a journey. Hidup Christian ialah satu journey, satu perjalanan. Perjalanan. Bukannya full stop. Begini, 1 campur 1, 2, okey, beres, full stop, pap, selesai. You know, percaya pada Yesus, doa, Tuhan akan memberi jawapan pada kita, full stop, pap, settle. Tak, bukannya begitu. Tapi hidup Kristian ialah perjalanan. Dan apabila kita berjalan, kita jatuh. Bukan hanya Ravi Zakaria, tapi ramai juga ada pastor-pastor, ya, member-member. Kenapa mereka sudah menjadi Kristian 20 tahun, 30 tahun masih boleh jatuh? Betul tak? Ada yang sekarang percaya, mereka sudah percaya 20 tahun. Hari ini tak mau menjadi orang percaya. Kenapa boleh begitu? Ya. Ada kalanya kita percaya kerana mereka tidak berhati-hati. Mereka membiarkan bukan angkara, soalan. They doubt. Apa tu doubt? Sangsi. Ya, kesangsian datang. Itu bahaya. Kesangsian. Cara-cara iblis datang bertubi-tubi, left right, attacking, menyerang. Cara-cara iblis menyerang kita. Oleh itu kita kena berhati-hati. Okay, can I go on? Tengok ada apa persoalan. Okay, dan juga damai dan kesetiaan. Ya. Boleh siapa tolong baca sini? Kah, Pastor? Ya. Berbahagialah. Ayat 9 dan 10. Ya, 9-10. Berbahagialah orang yang membawa damai, karena mereka akan disebut anak-anak Allah. Berbahagialah orang yang dianiaya oleh sebab kebenaran, karena merekalah yang empunya kerajaan surga. Kita harus menjadi pendamai. Ya, bukan menjadi kecoh-kecoh. Pendamai. Kerana kita anak-anak Allah. Ya. Dunia ini memang tidak ada pendamaian. Sekarang masih perang. Rusia, Ukraine kan. You know, bukan hanya sana saja, banyak tempat tak ada pendamaian. Tetapi kita Kristian dan kita menjadi pendamai. Kerana kita anak-anak Allah. Ya. Soalan. Saya harap saya sudah menjawab Kim. Okey, Kim. Okey. Pastor. Ya, tanya. Tapi luar dari skop ni lah. Boleh. Kadang-kadang saya tanya, adakah keselamatannya terjamin kalau dia
hidup dalam dosa begitu. Keselamatannya. Apa soalan dia? Kalau orang itu macam hidup berdosa tapi dia tahu akan firman Tuhan. Adakah keselamatan dia terjamin? Saya tak boleh jawab kerana bukan saya yang selamatkan mereka. You know, saya boleh mengatakan bahawa Tuhan itu adil. Tuhan tahu bila dan apa yang akan terjadi. Ya. Tetapi menurut Alkitab, kita tahu bahawa lama kelamaan seseorang akan tidak peka tentang kesucian Tuhan dan juga suara-suara Tuhan. Kita tahu. Oleh itu, tanggungjawab kita, saya katakan tadi, tanggungjawab kita ialah untuk berdoa untuk mereka. Tanggungjawab. Menurut Alkitab yang saya tahu. Bukannya apa yang saya rasa. My feeling is not important. It's according to what the Bible say. You know, selalu kita harus tahu perasaan itu tak penting. Yang penting apakah kata-kata Alkitab. Alright? Dan kita harus terus memberi galakan pada orang. Adakala mereka lemah. Bukannya lemah lembut, lemah. Lemah dalam semangat mereka. Lemah dalam rohani mereka. Ada. Mungkin kerana stres, kerana tempat kerja mereka. Ya, banyak alasan. Bukan alasan. Banyak sebab-sebab. Oleh itu kita harus mempunyai murah hati. Jangan condemn mereka, apalah, kenapa kamu begini, ataupun kita kena lemah lembut. Tiap-tiap orang mempunyai kelemahan mereka. Kita harus tahu cara-cara membangkitkan sesuatu. Alright? Okay. Kalau tak ada soalan, alright, ini kerja rumah anda semua. Pilih satu. Alright? Pilih satu ayat dan tulis satu khotbah. Boleh ya? Apabila saya kata khotbah, jangan beri saya Bible lesson tapi khotbah. Khotbah maksudnya, saya percaya kamu semua faham. Khotbah tu khotbah mesti mempunyai tajuk, pendahuluan, mungkin ada 2 poin ke ataupun 3 poin, tak apa, dan juga aplikasi apa yang apakah objektif. Pendahuluan itu semacam objektif. Faham? Saya percaya kamu semua pernah masuk kelas, kan? Cara-cara untuk berkhotbah. Pernah? Saya belum ada pengalaman lagi, Pastor. Oh iya ke? Tak apalah. Saya bagi can. Bagi can Ya, bagi can. At least cuba sedaya upaya. Okey. Terima kasih, Pastor. Kim, tak ada, mana ada banyak assignment. Kim, saya tak ada kamu semua tak akan ada buat kertas besar-besar. Assignment tak ada. Ya. Mungkin ini lagi satu, 2, itu aja. Assignment.
Esther pun tengok Esther gembira dengan dia, gelak-gelak. Dia sukalah. Esther suka buat assignment lah. Astaga, saya banyak assignment. Banyak assignment kan? Kelas sebelah. Okeylah. Cuba sedaya upaya lah. Okey. Okay, last point. Dan ya. Okey ya, sudah. Dah tangkap gambar ini ya. Dan apa yang penting untuk mengajar seseorang, ya, mengajar dan memuridkan seseorang, kita harus ada beberapa poin ini. Ya, kita harus menggalakkan orang untuk membaca Alkitab. Menggalakkan mereka berdoa, showkan mereka cara-cara berdoa, macam mana berdoa, kenapa kita berdoa. Ya, kita berdoa pada Bapa Allah. Bapa bukannya seseorang, not a stranger, bukan seseorang yang tinggi di atas langit, bukannya seseorang yang rapat dengan kita. Ya, kita juga harus menggalakkan mereka untuk berkumpul bersama-sama, ya, supaya kita boleh memberi galakan pada seseorang, encourage one another. Fasting, puasa itu sesuatu yang Kristen lakukan, bukan hanya Islam, tapi Kristen juga. Puasa ini bukan hanya makanan, ya. Puasa banyak hal, kerja, ya, sesuatu yang kita selalu lakukan. Puasa. Kita juga boleh mengajar orang membuat penginjilan. Ya, membuat penginjilan. Terutamanya tentang hidup mereka. Dulu mereka bukan orang percaya, sekarang dah menjadi orang percaya. Apakah beza? Apa yang telah saya ubah dari menjadi orang bukan percaya dan sekarang menjadi orang percaya? Galakkan mereka untuk melayan. Kalau mereka tahu menyanyi, ya, biarkanlah mereka menyanyi. Ya, dan menolong, melayan, serve, dan juga sacrifice. Dan kita juga bukan periksa, tetapi kita pastikan mereka tumbuh sebagai seorang Kristen. Inilah beberapa perkara sebagai seorang Kristen. Apabila kita memuridkan seseorang, kita memberi galakan pada mereka untuk melakukan hal-hal begini.